Hai semua, okey hari ni saya nak buat bingka mini orange ala bingka Ambon ya, atau orange honeycomb cake ya. Okey, kat sini kita ada yeast atau instant yeast, susu pekat, sunquick orange, 3 biji telur. Okay, kat sini kita juga perlukan gula ya, iaitu gula pasir, butter, tepung terigu ataupun tepung rendah protein ya, daun limau purut dalam 15 helai, dan juga 3 batang serai ya. Okey, dan kita juga perlukan santan ya. Saya gunakan 1 kotak santan, iaitu 200 ml ya. Okey, sekarang kita nak rebus serai dan daun limau purut ni. Jadi kita buangkan tengah dia, ambil daun dia saja ya, kita cari-carikan. Okay, kita buat sampai habis. Okay, kita juga perlukan 150 ml air ya. Kita campurkan ke dalam serai dan daun limau purut. Kemudian kita campurkan santan ya, dan kita akan jerangkan. Okey, mula-mula kita akan rebuskan santan, serai dan daun limau purut ya. Rebus sehingga mendidih dan sehingga aroma daun tu boleh kita bau kan. Okey, kemudian kita akan tapiskan santan yang telah kita rebus tadi ya. Kemudian kita ketepikan dulu ya, biar dia suam. Okey, sekarang kita nak buatkan dia punya ejen penaik ya. Okey, kat sini kita ada yeast, kita ada 1 cangkir besar gula pasir, dan 1 cangkir besar tepung terigu. Kat sini kita perlukan air yang hangat ya, lebih panas sikit daripada suam. Jadi kita campurkan 6 sudu besar ya. Pastikan hangat ya, jangan terlampau sejuk, nanti tak kembang ya. Dan kita campurkan, kita adukkan dengan rata. Bolehlah kita biarkan selama 10 minit atau sehingga dia kembang ya. Pastikan betul-betul rata ya. Dan tak bergentil. Jadi bila dah smooth macam ni, kita biarkan dia mengembang dulu ya. Nanti kita tengok macam mana. Kemudian kita akan cairkan butter. Setelah cair, kita ketepikan dulu ya. Okey, sekarang kita akan putarkan gula dan garam serta telur ya. Okey, kita pastikan gula betul-betul hancur ya. Dan akan jadi macam ni ya, kembang. Okey, setelah yeast kita kembang dan mengeluarkan buih macam ni, bolehlah kita campurkan bahan-bahan ke dalam tepung tadi ya. Itu tepung ubi dan tepung rendah protein kita tadi ya. Mula kita campurkan telur dan gula
dan sedikit garam tadi ke dalam tepung, dan kita adukkan sehingga sebati ya. Kita masukkan yeast kita yang telah kembang tadi ya. Habiskan semua dan kita kacaukan sehingga rata lagi ya. Dan kita masukkan santan yang telah kita sejukkan tadi ya. Dan tanpa sejuk ya, masih suam pun kita boleh letak. Jadi kita adunkan sehingga tak berketul ya, atau bergental. Jadi kita habiskan semua santan. Dan kita masukkan susu 2 cemca besar kita masukkan. Dan kita masukkan pati sunquake tadi ya. Saya gunakan pati sunquake ni sebab di tempat saya ni susah sikit untuk mencari daun pandan ya. Ini kita adukkan sehingga rata. Dan akhir sekali kita masukkan butter yang telah kita sejukkan tadi ya. Dan kita kacau rata. Jadi kepada bonda-bonda di Indonesia, saya mohon izinnya untuk mencuba resepi daripada anda, dan saya begitu kagum kerana anda semua begitu kreatif ya. Jadi saya mohon maaf jika apa yang saya buat ni ada kekurangan, kerana saya sekadar mencuba ya. Dan kita akan perap selama 1.5 jam. Jadi kita akan tutup dengan plastik dan kita diamkan sehingga 1.5 jam. Ya, kita biarkan dia berkembang dulu ya. Okey, setelah 1.5 jam, beginilah rupanya kita punya adunan ya. Dah pun mengembang. Apabila adunan kita dah mengembang, kita akan buangkan gas-gas dia. Kacau supaya serata ya. Sebelum kita masukkan ke dalam acuan dan masak ya. Jadi kita buangkan gas-gas yang ada ni dulu ya. Kacau semula. Okey, bila buih-buih tu dah tak kelihatan, jadilah kita panaskan acuan dan kita akan bakar ya. Okey, macam ni.
Jadi untuk memudahkan kita menuang ke dalam acuan, kita masukkan ke dalam jug ataupun penyukat. Jadi senang ya, kita boleh tuang saja. Okey, jadi hari ini saya akan gunakan acuan yang tebal ni ya. Macam ni. Kita geriskan. Dan kita akan panaskan di atas dapur ya. Okey, walaupun acuan tu tebal tapi saya gunakan pelapik ya. Untuk masak kuih kita. Sebab apa ya, saya alaskan dengan pelapik sebab nanti apabila kita tuangkan adunan kita, bila kuih ni akan memerlukan haba yang agak kuat daripada bawah ya. Jadi kalau kita tak alas, mungkin dia akan cepat hangus ataupun garing ya. Jadi saya alaskan dengan dulang pembakar. Dan kita akan bakarkan kuih kita. Kita biarkan acuan kita panas. Untuk permulaan kita biarkan acuan kita panas sikit ya. Sebab akan mengambil masa yang lama untuk haba terperangkap di dalam acuan ni ya. Jadi untuk permulaan kita boleh kuatkan sedikit api. Tapi jangan terlalu besar ya, sederhana. Supaya memanaskan kita punya acuan yang tebal ni dulu. Kacaukan adunan, kemudian kita tuangkan 3/4 ya. Biar sampai dia bunyi berdesir masa kita masukkan adunan tu. Jadi kita kekalkan api yang sederhana, tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil ya. Okay, apabila kita punya acuan berada di pada kepanasan yang sesuai, okay, kita boleh nampak gelembung-gelembung tu akan muncul di permukaan bermakna api daripada bawah atau haba daripada bawah menolak lubang-lubang tu ke atas. Jadi ini yang akan menjadikan kuih kita cantik dan bersarang Okey, apabila lubang-lubang ni dah pun pecah dan atas sedikit kering, kita boleh tutupkan dengan hidung periuk dan masakkan lagi selama 5 ataupun 7 minit. Kita tutupkan dengan hidung periuk dan kita biarkan selama 5 minit lagi ya. Jadi kita tengok bawah dia macam tu Sebab tu saya alas dengan dulang pembakar Sebab kuih ni dia begitu cepat masak di bawah sebab dia perlukan api yang agak
stabil di bawah. Okay, apabila telah ringan dan agak-agak masak di atasnya, bolehlah kita angkat Okey, jadi inilah beaker oren yang telah kita masak tadi Okey, terhasil daripada inspirasi Bika Ambon. Jadi saya berterima kasih kepada sahabat-sahabat dari negara jiran yang banyak berkongsi resepi dan menginspirasikan ramai orang untuk memasak Okey, jadi inilah tekstur di dalamnya bersarang dan lembut. Di bawah begitu crispy Okey, jadi kita boleh tengok kat sini isi dia betul-betul lembut macam sponge kenyal dan lembut, tetapi garing di sebelah bawah dia. Jadi saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang menonton, kerana hari ini adalah hari saya mencukupkan 1000 subscriber saya. Terima kasih diucapkan dan selamat mencuba.